Aduh, sakitnya pinggang. Ada lagi customer? Dah malam ni. Tak nak balik lagi ke? Tak apalah. Kita balik ke? Mungkin lah. Apa? Hari tu aku puasa dah. Ada sale weh. Kau beli tak? Murah gila. Tumpang. Nak sapu nak sapu. Ni nak ala orang ke? Tahu tu boleh je siapa tempat dia. Bukan. Dekat semua tempat semua saya sapu. Tempat ni je belum. Dah nak pukul 10 kan? Nak tutup dah ni. Banyak bunyi pula dia ni. Kedai ni tutup pukul 10 ke tak, selagi ada customer, selagi tu tak boleh tutup. Sabar Goya. Kita dah bercakap dengan mana? Kamera, jangan goyang. Pasal ni, orang tengah duduk lagi kan? Kak, dah pukul 1 pagi kak. Muiz tak buka 24 jam. Kalau macam tu, kau suruhlah bos kau yang Tom Muiz tu buka